Assalamualaikum teacher. Teacher Ira, nak tanya soalan. Apa makanan yang selalu dimasak pada raya pertama? Rendang ayam. Selain daripada tu? Kuah lodeh yang warna kuning tu kan? Oh, sedap tu, orang Johor ke? Tak, orang Selangor. Orang Selangor. Okay, thank you teacher. Assalamualaikum teacher. Assalamualaikum. Soalan. Apa lauk favorite masa raya? Biryani time raya. Yeah. Selain dari tu? Rendang. Rendang apa tu? Rendang daging. Rendang daging. Masya-Allah. Terima kasih teacher. Sama. Assalamualaikum teacher Fatin. Assalamualaikum. Balik kampung raya mana? Balik kampung Pasir Mas. Pasir Mas, Kelantan. Okey. Assalamualaikum teacher. Teacher Ika. Ya, saya. Solat hari raya berapa rakaat? Rokaat pertama ada 7 takbir. Rokaat kedua ada 5 takbir. Masya-Allah. Thank you teacher. Kita terjah. Teacher. Wah, nak tanya soalan? Boleh. Paling lama balik kampung berapa jam? Paling lama 23 jam. Dekat mana tu? Dekat Kelantan, Tumpat. Allah jauhnya. 23 jam bukan halangan sebab kita ada satu tujuan iaitu jumpa keluarga yang tersayang. Masya-Allah. Thank you teacher. Bye. Bye.